Ingat pakai kabel, ini rupanya kaitan Ana Jogling dengan anak Sultan Brunei. Tular di media sosial yang memaparkan satu perkongsian dari Ana Jogling yang memuat naik beberapa keping gambar ketika berada di Brunei baru-baru ini. Perkongsian beliau membuatkan ramai tertanya-tanya berkenaan keturunan beliau atau kaitan beliau dengan Sultan Brunei kerana beliau begitu mudah untuk bertemu dengan anak-anak Sultan Brunei. Menurut daripada perkongsian yang diterima, Ana Jogling yang hadir untuk bertemu para peminat beliau begitu teruja dengan kecantikan bandar Brunei. Beliau juga bertemu dengan anak Sultan Brunei iaitu Yang Mulia Puteri Amirah Wardatul Bolkiah dan beliau terkejut melihat kecantikan YM Puteri Amirah. Berikutan itu, beliau merupakan kenalan rapat kerabat di Raja Brunei dan beliau jawab memberikan komen dengan menyatakan Happy 40th National Brunei. Namun begitu para peminat mula memberikan pelbagai komen yang baik serta mendoakan agar beliau terus sukses dalam kerjaya yang diimpikan. Channel ni.